untuk majukan negara kita. Ya. Hak bab sanu lagi yang sebelah sana tu, ya, dia ni mempergudakan antara satu sama lain. Cuba kita tengok video ni. Video. Cuba tengok. 比如说我们在古晋的 Batu Kitang， 我希望 Batu Kitang 的选民不要浪费选票，如果你突然国政，请把全部选票集中给 DAB， 不要给共产党。所以 Batu Kitang 的同胞，你必须把选票集中给最有声望的 Aziz。你看 Aziz 一表人才，Aziz 将很可能明天是 行动党38年来第一个马来土著同胞的 YB， 你不是选他一个人做 YB 而已，你是选36年行动党艰苦斗争，终于能够在土著区突破，让 Aziz 进去议会里面 screw 他们自己的马来人 ，screw 他们自己的马来贪官 ，screw 他们土包党扑街，这个才是人生最精彩的好戏。同意的，掌声鼓励。 Tak payah saya jelas siapa guna siapa. Sebab itulah saudara sekalian, jelaslah dengan segala kudrat yang ada, dengan seluruh keringat yang mengalir, kerajaan pimpinan UMNO tidak pernah kunjung jemu menabur jasa dan bakti. Segala bukan cakap-cakap kosong, tapi segalanya telah dibuktikan dengan prestasi rekod kita yang tak boleh dipertikaikan lagi. Kita akan terus dengan komitmen kita untuk mensejahterakan rakyat, membangunkan negara, memakmurkan ekonomi kita sehingga kita dapat menjulang Malaysia sebagai antara 20 negara teratas kedudukannya, kejayaannya di dunia dalam tempoh waktu TN50 nanti, insyaAllah. Moga-moga Allah memberi perkenan dan pertolongnya, tolongannya, taufik dan hidayahnya kepada segala usaha UMNO dalam memimpin umat Melayu bumi putera dan rakyat Malaysia.